guys, hari ni bersama dengan I, Pak Nisa Okey bersama dengan ai hari ini adalah tetamu yang special ya yeah? kalau you guys scroll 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 TikTok you guys mesti akan jumpa dia. Kalau ai beliter tentang kewangan dia akan beliter tentang ekonomi. Tak lain dan tak bukan adalah Encik Nazri Hamdan. Assalamualaikum. Thank you for coming today. Okay. Datang okay. dari mana hari ini? Saya datang daripada Johor Bahru. All the way. All the way. Eh? All the way. Tapi not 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 just for this podcast lah, memang ada kerja lain. Memang ada kerja lain. Tak ada masalah. Kita kita buat kerja ni kena bijak. Maknanya err uh, I memang dah lama nak panggil Encik Nazri datang sini. Yeah. Okey, I panggil Nazri eh. kita nak panggil Hamdan. Uh, Nazri, ah, Hamdan tu ayah. Ayah. Okey. Okay. Samalah Faiz Azmi Azmi tu ayah. Okay. Jangan panggil Faiz jangan panggil Azmi eh. Okey, so uh, I memang dah lama nak panggil Nazri datang ke my podcast. Um tetapi I tahu dia dah ada duduk kat Johor. So bila you know jauh lah kan. Uh, so I bagi tahu dia kalau uh, dah ada urusan di KL, uh, bagi tahu. Kita Alright. akan set time untuk buat recording pada hari Ahad. Yeah. So Nazri, what yes. is your background? Macam mana you boleh start buat TikTok ni okay. bagi ilmu percuma? Alright Jayvais, pertama pertama sekali saya ucapkan terima kasih kepada Faiz sebab sudilah jemput saya. Ini adalah experience pertama saya dekat hmm. podcast sebagai tetamu jemputan. Alright, um macam mana saya start? Pertama uh, first sekali saya explain lah tentang background saya. Hmm. Saya belajar dulu dekat uh, University Malaya, saya UM. Bachelor baca okay. of economics. Bachelor saya of economics. berjaya lulus cemerlang. Dan kemudian saya dapat uh, lengkapkan saya punya Master of Business MA lah. mana? Daripada UTM. UTM. Skudai. Skudai. Alright. Lepas saya habis belajar, saya bekerja dekat sebuah JLC lah. And then after that, a few organisations. Sebelum saya totally resign pada tahun 2020. Yang kerja tu as a what ah uh, saya bekerja uh, lepas graduated sebagai credit analyst, credit analyst and then sebagai a few uh, dekat organization especially dekat economic organizations tu okay. saya in charge sebagai uh, apa ni person in charge yang handle macam trade policies, advisories, oh. economic policies to industries lah. Ah uh, tu kita punya industries. And then saya re resign pada tahun 2020 is not uh, dia bukanlah satu keputusan yang uh, senang untuk saya buat okay. because you know at that time COVID. COVID, that's right. Kalau saya resign, saya tahu it's not going to be easy for me to come back to the industry because mm. at that time ada retrenchment dan sebagainya, business sure. is not doing well. So, I take risk juga pada masa tu. Tapi before that sebenarnya sebelum tahun 2020 tu, I dah buat preparation dah. Mm. I dah ada uh, set up my business. Okay. And then I dah accumulate I punya cash and saving semua mm. kan and then after town uh, menjelang tahun 2020 i resign i take the risk and i buat uh, business lah and only recently lah uh, i think dalam satu tahun lebih macam tu mm -hmm. saya fokus dekat content creation, uh, content creation dekat tiktok lah oh, okay. then then kenapa kenapa tiktok kenapa nak sharing tu? is it Um, because bila awal-awal nak buat TikTok ni, duit ni tak nampak lepas dah after a while baru nampak dia punya income tu. And income is very important nak buat apa-apa. Yes, yes. uh, so, kenapa bergerak ke content sharing? Kenapa tak buat kelas ke okay. contohnya lah? Actually, uh, masa I buat dekat TikTok tu, uh, monetary and money is not my motivation. Hmm. I just, I, I think TikTok is a good sharing for videos kan. Mm -hmm. I just pergi sana. And content saya mula-mula is not about economics ke so what oh, what No. What was it about? I buat macam-macam content. I buat storytelling. Kadang-kadang uh -huh. Kadang -kadang I masak Maggie, I pun buat. Okay, okay. <laughs> ni maknanya awal-awal ni belum jumpa niche lagi lah. Belum jumpa niche. Like, like tak tahu apa nak buat, -buat tak semua. Tak ada. Uh, I pakai rojak je semua. And then satu hari tu, I ter, uh, terbuat satu content ekonomi. Ekonomi, okay. Dia punya video naik tinggi lah. Uh -huh. uh, then I cakap, amat uh, i focus dekat situ lah. So nampak tak? So so your background is economy yeah. obviously you yeah. belajar yeah. masters dan degree dan okay. you kerja pun ekonomi. Uh. So bila you buat content ekonomi tu benda tu sungguh natural ya. Yeah? Sangat natural. Ah uh. uh, because you see eh kenapa saya buat content ekonomi Cik Faiz? Hmm. Okay. Sebab contohnya macam Cik Faiz lah. Cik Faiz punya bidang adalah finance. Hmm. Cik Faiz bank uh, bank ya <laughs> bank, ah, okay. Cik Faiz nampak something yang Cik Faiz rasa oh ada something ada orang buat content Aha. and then Cik Faiz fikir itu adalah principally wrong. Ha, betul. <laughs> Takkan Cik Faiz. Okey, Cik Faiz ada dua pilihan. Cik Faiz sama ada Cik Faiz nak biarkan saja ataupun Cik Faiz nak ambil Cik Faiz punya handphone tell the truth. Hmm. Okey? For example lah, I, I I just bagi example saja eh. Okay. Uh, ah tahun 2023 Hmm. patut ke kita keluarkan lagi KWSP? Haa.. Uh, kalau.. Saya uh, sebut eh, uh, Saya uh. sebut eh. Uh? Saya uh, rasa tak patut lah. Okay betul. <laughs> Cik Faiz nampak satu orang ni uh. Dia cakap kita patut keluarkan KWSP. Hmm.. hmm okay? Err.. Hmm. Uh, kenapa? Sebab pendapatan kita boleh meningkat 20%. Kita hmm. pun tak tahu daripada mana dia dapat 20% tu. Hmm. hmm.. Kemudian Cik Faiz biarkan saja. Hmm.. Orang percaya. Sebab hmm. orang tak nampak Cik Faiz. Hmm, hmm.. So you are not giving alternative views hmm, on that. Hmm. So Cik Faiz boleh buat pilihan Cik Faiz ambil handphone buat content okey sekarang tahun 2023 kita tak patut lagi keluarkan mm -hmm. kita patut simpan educate the people mm -hmm. untuk save and invest so so is that your opinion juga yes okay so, so, so saya nampak eh ekonomi uh. dengan finance ni macam jadi beradik tak ada overlap sikit yes yes dia ada benda yang tak overlap langsung so, macam yes. pasal finance sikit ekonomi yeah. uh, ada jarak sikit tapi kalau cakap pasal uh, KBSP ni uh. oh overlap habis yes, uh, yes. macam yes. you boleh cakap pasal Uh, KWSP punya fund, uh -huh. ada yang cakap pasal uh, personal fund. Yes. Kenapa nak simpan duit kat dalam KWSP. Okay. Eh dia punya pulangan berapa ni? Agak tinggi ye? Eh? Agak tinggi juga. Uh, quarter 3 kot dia announce, yes. quarter 3. Yes, three. yes, yes. Quite impressive. Quite impressive. I think And, it, uh. dia ada kaitan dengan apa ni? berapa banyak dana yang KWSP ada dia. I think 11 Trillion. Yes. If I'm not mistaken. Uh, that is macam mana dia boleh scale up dia punya investment dapat pulangan lebih, boleh bagi dividen lebih. Baru-baru ni, I berbual dengan CEO of ASNB. So, tanya-tanya sikit lah pasal portfolio diorang. Yeah. Uh, tapi, I ingat I disebut pasal EPF punya portfolio ni, about 40%, uh, correct me if I'm wrong, yeah. 40% ya. Yeah? Uh, so, kalau yang tengok ni, kata, eh salah, uh, I tak ingat lah, yeah. tapi rasa uh, significant chunk eh, yeah? about 40%, yeah. they invest overseas. Yeah. So, maknanya Malaysia punya Uh, market ni rather small betul 1.1 uh, trillion dollar betul, ringgit fund. betul. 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 <laughs> kalau ASB dah complain yeah. dia kata uh, Malaysia is too small ASB mm. is actually smaller than dari segi fund management lah betul. smaller than KPSP betul. kalau ASB dah complain IPF pun patut complain sebab itulah dia dah invest duit-duit kita overseas betul betul, betul. Uh, dia dah start untuk uh, invest dekat overseas lah terutamanya dari segi equity okey mm. so tapi kita kena faham juga Cik Faiz, bahawa KWSP ni dia ada social responsibility. Betul. Kalau Cik Faiz tengok, uh, a big chunk of government punya MGS, mm -hmm. pe dia pegang, dia oleh pegang juga yes. KWSP. And then local companies pun dia pegang betul, juga. Betul, betul. Ya, yeah, they, have to lah. Asama, hmm. ASB pun cakap benda sama juga lah. Uh, dia punya responsibility tu bukan sahaja dekat local Malaysian, tetapi bumi putra. <laughs> okay, betul. Right. okay, uh, tapi bila you cakap pasal KWSP ni, from my experience, I dapat a lot of flak. Eh? Hmm. Flak tu maknanya kemarahan daripada okay. netizens lah. Betul. To be honest, I macam... Uh, dia akan marah, tapi di semua pendapat, hmm. tak suka tak apalah. If we're a free country. Betul. Uh, cuma jangan, janganlah kutuk-kutuk, body shaming, kata pelat apa. To be honest, saya eh, pelat tu, hmm. cerita sikit lagi hmm. sambung eh. You pernah kena cakap macam tu? All the time. All the time. So, okay. I memang pelat lah. Right. Tetapi, orang tak nampak ke, hmm. despite ataupun in spite, Mm. I ni pelat mm. tetapi I masih boleh buat content yang menggunakan perkataan Betul. and I just macam tak hiraukan apa orang cakap. Yeah. Tapi orang yang tak luar sana yang tak mm. pelat mm. tak buat tak buat apa. Tak -apa buat apa-apa setakat tail jelah. <laughs> tak tahulah dia pun pelat. Yeah. <laughs> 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 so so how do you handle criticism? Not ke atas konten yang you buat sebab sebab sometimes kita cakap satu benda hmm. kita tak uh, kita a political tak cakap kanan tak cakap betul, kiri betul. tapi kata kadang benda tu adalah politik uh, kat tengah pun sebenarnya hmm. uh, tak perlu keluar dekat KWSP dari segi uh, hmm. ekonomi dan dari segi finance tapi yang sebelah sini akan serang sebelah okay. sini kadang, kadang dia tak backup the uh, backup ada ataupun dia singgap jelah okay. tapi selalu kena sini macam mana okay. nak nak lawan yang tu alright sebenarnya kan eh, kalau I bercakap pasal economics hmm. okay cik faiz bercakap pasal uh, finance and banking hmm. KWSP kan betul right? kita tak boleh lari daripada dikaitkan dengan politik. Even tu tak ada kena mengena langsung hmm, dengan hmm. politik. Okay? Saya bagi contoh macam Cik Faiz kata lah eh, Cik Faiz ada pendirian, saya ah. rasa fikir tak patut keluarkan KWSP Keadilan tahun hmm. 2003. Kemudian the government keluarkan satu announcement, government kata, oh, kita tak patut keluarkan. So sama tak? Paling lain. lah. yes. Tapi bila Cik Faiz buat content, kemudian Cik Faiz kata saya bersetuju hmm. dengan Uh, kerajaan punya pendirian tak keluarkan KWSP. Cik Faiz telah dituduh, dituduh dilabel, dituduh dilabel sebagai pro kerajaan. Hmm. ataupun lebih teruk lagi, Cik Faiz telah dituduh sebagai ahli kepada parti-parti politik hmm. tertentu. Actually tak ada kaitan langsung. Hmm. Uh, Sama lah macam saya. Contohnya macam sekarang, government buat satu reform terhadap fiskal okey banyak keputusan-keputusan kerajaan yang tidak popular hmm saya setuju dengan tu mm hmm sebab saya fikir dah sampai masanya kita buat sesuatu yang betul untuk buat reform ke atas kita punya kedudukan hutang betul yes tapi saya telah dilabel sebagai pro kerajaan, pro -kerajaan lah, kerajaan pro apa lah okay. uh, oh, uh, on that note ya yeah, a mm. uh, few subsidi mm. uh, dan dan apa penarikan few subsidi tu yeah. uh, what do you think saya rasa Okey, kenapa kita kena bercakap tentang subsidi bersasar? Hmm. Kalaulah ada dua perkara Cik Faiz eh. Yang pertama, kalaulah kita punya kedudukan subsidi hmm. dalam perbelanjaan kerajaan tu sama macam 10 tahun lepas. Betul. I think 20 30 bilion yeah. kita allocate. Ah uh, last year rasanya 50 bilion untuk minyak je. Untuk minyak sahaja. Ha. Huh. Uh, last uh, tahun 2020 2020. Sekejap, yeah, mi Minyak tu minyak kereta ya bukan minyak masak. <laughs> <laughs> Okey. Yes. So sekarang tahun 2022, ah. the total subsidi yang dibelanjakan oleh kerajaan hampir 80 bilion. Mm. This year, PMX ada announce expected 81 billion. Mm. Okay, so perbelanjaan kita sudah semakin membesar terhadap subsidi mm -hmm. bigger and bigger and bigger. And the worst part is uh, kerajaan allocate development expenditure mm -hmm. pembangunan uh, pembangunan untuk membangunkan negara kita mm -hmm. around sampai sama 80 bilion. Before hmm. kerajaan decided untuk upkan shilling tu kepada 15 bilion masa RMK ke-12 punya mid term review, hmm. barulah kita dapat 90 bilion sampai ke tahun 2025. Hmm. Kalau tak, kita punya perbelanjaan subsidi total hampir sama dengan, dengan kita development. punya development. So the buat business ni kita hmm. ada opex and capex. Yes. So subsidi would be opex, so operational yes. sa saja nak ha nak, Satu. nak, nak maintain. Uh, tapi yes. capex yang akan mengembangkan kita punya yes, company. Uh. Uh, so, uh, I, setuju lah dari segi uh. itu. Tetapi, nak tanya lah. Uh. Um, Kalau lah ada subsidi besar uh. Uh, Nazri ni, you you to be honest lah, you, are, are you M40 or T20? I, I nak tanya ni dari segi, akan you akan dapat ke tidak? Uh, subsidi tu. Saya rasa saya mungkin tak dapat. Sama, I pun tak dapat. Uh, saya mungkin tak dapat. Lah. Tapi, that's the thing. You dan I, Mm. Tahu kita tak akan dapat. I, I 100% sure I tak akan dapat lah. Mm. Kalau dia based on gaji-gaji T20 ke apa ke. Okay. Um, tapi I tetap sokong. Mm. Uh, sebab I tahu bila isi minyak tu, sekali isi minyak tu RM100. Mm. Air tangki tu RM60. Mm. Uh, to be honest, bukan nak kata I tak suka duit. Mm. Kalau Maknanya kalau sekali isi tu RM100, kalau subsidi lebih kurang uh, uh, apa? almost 100%. So maknanya jadi RM200 lah. Yeah. Sakit. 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 Tapi I rasa macam... Saya sebenarnya tak perlu. Yeah. Tetapi kalau kau bagi aku ambil. <laughs> so you see that is the dilemma. Okay Cik, Cik Faiz eh. Okay now ka, uh, kita tahu eh kerajaan allocate subsidi untuk petrol. We talking Betul. about petrol saja. Yes, yes petrol okay, Kira lebih kurang dalam 30 bilion setahun ke 40 bilion I don't know. But last time uh, masa tahun 2022 uh, Tengku Zafrul masa dia jadi hmm. finance minister dia kata, dia kata half of that goes to T20. Hmm. So 15 lebih kurang 15 bilion goes to T20. So principally hmm. subsidi should go to the people yang memerlukan. Ia adalah sebuah betul. bantuan. Dia bukanlah sebuah hak untuk kita semua. Dia adalah sebuah bantuan. So, bantuan ni siapa yang kerajaan patut bantu? Hmm. Adalah orang yang B40 lah. Betul. So, principally is like that. Sebab so, dia, dia macam ni eh. Kalau ila tadi ai nak datang sini dapat office hmm. I sebenarnya belomba dengan kereta Ferrari ada tiga biji <laughs> betul tak tipu ni All right. um, I, I tahu. Okay, maybe dia orang pakai uh, uh, round 97 lah okay. ataupun up. Okay. Yeah. But I sendiri pakai uh, Run yang ada subsidi tu. Yeah. <laughs> sebab kereta I boleh pakai Run 95. I pakai lah. Yeah. Tak ada masalah. Um, tetapi bila I pakai tu, yeah. the subsidi yang pergi dekat I, contohnya sekali isi RM100 uh, yeah. subsidi kepada I. Yeah. Empat kali isi, RM400 lah sebulan. RM400 yeah. sebulan tu, yeah. Kalau pergi dekat orang yang naik motor ke betul. ataupun bawa kereta kecil betul. boleh pergi lagi ramai orang lebih banyak boleh dibantu. Betul. Betul. So dari segi itulah kita pun yang yang menggunakan subsidi ni uh, hmm. tetapi kalau benda tu betul a hmm. uh, kita setujulah. Setujulah. Kita sokong. Uh, please ada, please ada, ada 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 pembetulan eh uh, LPG eh hmm. punya subsidi adalah billion. 37 bilion ringgit. Uh, 37 hmm. bilion. Tapi kena ingat ya. Oh. Uh, electric is 10 bilion dan, dan sebahagian daripada kita punya electric ni generate by apa LPG jugalah ada iya, yang pakai gas ada pakai gas LPG betul lah hydrocarbon eh so uh, cakap pasal subsidi cakap pasal kerajaan ekonomi madani hmm. uh, banyak kena kritikan lah alright uh, what what do you think about this this uh, ekonomi madani yang di brandkan di sebagai kata dan orang kata perkataan kasar dia madanon macam tu alright so dari segi mana-mana kerajaan pun dia economic plan tu memang kena ada. Hmm. Kalau kita tengok contoh macam Datuk Seri Najib Razak kan, dia buat GTP, ETP, dia ada fokus dia tersendiri. Betul. Fokus dia apa? Fokus dia adalah untuk mengubah ekonomi kita menjadi sebuah ekonomi yang ber uh, advanced ekonomi, hmm. high income ekonomi Mhm. Tapi tepat-tepat tahun 2020 kita dapat COVID pandemic economic crisis. Government have to spend a lot of money, deficit. Kerajaan Madani takes over. dia perkenalkan ekonomi Madani. Ekonomi Madani ni pun dia ada dia punya dia punya fokus dia sendiri mm -hmm. iaitu menstrukturkan semula kita punya ekonomi. Selepas kita bawa banyak hutang, hutang kita dah mencecah 1.5 trilion. Mm -hmm. So dia kena restructure balik. So pada saya lah the biggest challenge of ekonomi Madani adalah mereka terpaksa melaksanakan dasar-dasar yang tidak populis mm. semata-mata untuk memperbaiki Keadaan ekonomi sekarang Kalau kita tengok contohnya Macam Merdeka Center punya survey recently hmm. Cik, Cik Faiz tengok Dia punya rating Government jatuh BMX jatuh yes. I think Dia ada kaitan banyak dengan Unpopulist Polisi hmm. yang terpaksa It's not about government Boleh pilih Untuk laksana Untuk tidak melaksanakan Unpopulist policy tersebut Tapi pada saya lebih kepada Tidak ada pilihan hmm. Kita Saya ambil contoh subsidi eh. Subsidi kita spend Uh, lebih kurang 80 bilion. Betul. Kita Betul. tak kontrol, kita biarkan sahaja, kita laksanakan populis polisi, dia boleh pergi 90 bilion. Betul? Sebab sebab bila harga barang tu sebenarnya naik, yes, contohnya minyak ke ataupun gula ke, hmm. tapi kalau kita nak maintain harga hmm. tu pada satu tahap sahaja, yeah. the amount of subsidi perlu dinaikkan Lalu. secara natural lah. Yes. Ah, uh, so macam gitu. Subsidi akan membesar. Hmm. Dia akan bloating. Jadi government kena kontrol benda tu. Kalau kita tak kontrol benda ni, Cuba if I speak eh 1.5 trillion easily go to 3, 2 trillion kita mm -hmm. punya hutang tu kita akan pergi kepada 3 trillion saya boleh cakap mark my words kalau kita tidak uruskan kita punya ekonomi dan kedudukan fiskal kita pada mm -hmm. hari ini tidak mustahil And another 5 years 10 years kita terpaksa meminjam daripada IMF mm -hmm. sorry to say tapi daripada projection and trajectory kita punya hutang tu pergi macam mana i think ada possibility sampai satu point kerajaan tak dapat menanggung lagi pembelanjaan tu terpaksa. Kalau kita tengok, contohnya macam Venezuela. Hmm. It's kind of country yang sama dengan kita satu ketika hmm. dulu. All producing, country. All producing country. Tapi Venezuela ni ada kelainan sedikit kan? Okay. I, apa yang baca lah. Dia tak bangunkanlah langsung ekonomi dia. Yeah. Dia dia harapkan 100, almost almost close to mm. uh, 100% lah close eh bukannya yeah. uh, I tak ada definitive figure. Mm. Uh, on dia punya petro apa pe, ekonomi minyak dia. Oh, oh, oh. So bila harga minyak jatuh mm. then dia okay. terus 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 makanan kena import, pakaian yeah. kena import, okay. semua okay. mesti kena import, okay. tu jadi mahal. Betul. Tapi Malaysia pun mm -hmm. banyak juga yang kita import ni. Banyak juga. Terutamanya contohnya macam makanan. Betul makanan. lah bincang yang kita import, daging, daging. Ha. So kalau kata kita punya ringgit fluctuate, uh -huh. ringgit kita jatuh, harga makanan for sure Betul. akan melambung. And then bila lambung and then kita kena import lagi so jadi okay. spiral lah. cakap pasal makanan ya. Eh. Um, dalam ekonomi madani ni dia ada apa plan tak untuk increasekan kita punya self sustainability dalam makanan. Okay. Uh, you know, tanah kat Malaysia ni okay. bukannya tak banyak ada je mm. ruang-ruang kosong yang nampak tu mm. and of course lah dulu, bukan dulu lah eh, mm. recently jugalah uh, skandal Uh, tak tahu nak sebut ke tidak <laughs> pasal lembu eh <laughs> National <laughs> Feedlot na, eh okay, National Feedlot punya yeah. uh, scandal last dan cerita yeah. uh, patutnya uh, dana kerajaan tu digunakan untuk mengembangkan sistem penternakan uh, apa uh, lah terutama sekali uh, tapi tak jadi yeah. so Adakah benda ni something yang Kerajaan Madani, hmm. I know that you not the spokesperson for Kerajaan okay. Madani, okay. tapi apa yang you nampak lah, okay. are they trying to address this issue tak? Tak kisahlah, lembu lah, hmm. uh, padi pun jadi isu, hmm. gula pun jadi isu hmm. sekarang ni. Okay, in the past kalau kita tengok eh, Kerajaan memang ada perancangan, hmm. dia nak kembangkan kita punya sektor pertanian, hmm. cuma duit dia pump. They pump duit, the yes pump. okay. Masalahnya, tidak <laughs> ada monitoring ha. dari segi progress tu macam mana dan... You know lah, so man it's management lah? Management lah. It's more about management. Tapi kalau kita tengok sekarang, that's why saya, saya nampak lah, this is my humble opinion, hmm. saya tengok PMX dia menekankan tata kelola. That tata kelola? Banyak so, duit sebenarnya bocor, bocor ketirisan because, yes. because of tata kelola. Orang nak cakap apa pun tak apa, tapi pada saya, betulkan benda ni dulu, mm -hmm. kebocoran. Kalau kita tengok contohnya macam laporan ketua adik negara, ha. banyak bocor bocor. Duit-duit apa ni ada kaitan dengan sawah, projek sawah pun bocor juga. Tak, tapi tapi ini ini ketua audit ni akan buat report ni setiap tiap tahun. So dia akan audit dengan kerajaan lah. Ya. Yeah. Uh, ada ada penutupan tak macam You know? Eh kau jangan cakap lah malu aku. Untuk kerajaan yang sebelum-sebelum ini. Ada uh, tak? I don't think so lah. Okay. Uh, I don't think so lah. So dia akan ceritakan dia juga. Akan cerita. Tapi apa actionnya kalau kalau my company ada kebocoran because it's my company eh. Yeah. 100% I own. I eh I, I, kenapa ada kebocoran kita fix benda tu. Mm -mm. Tapi kenapa dengan kerajaan Ah, tak kisah yang I sekarang ke ataupun yang sebelum Sebab, ini. Uh. Tak ada apa kata political will untuk menutupi memper... kebocoran tersebut. Sebab kalau dia ada political will dia terpaksa melakukan langkah-langkah unpopulis. Unpopulis kepada siapa? Unpopulis kepada pihak kerajaan tu sendiri men menurunkan perbelanjaan, mempercekakkan uh, apa ini, pengurusan okay. dan benda-benda tu akan Itu unpopulist ya? Eh? Itu unpopulist Among the kerajaan? Ya, yeah. sebab apa kita tahu ada beberapa perkara mungkin you know, yang berada dekat Ada kepentingan masing-masing oh. Okay, so itu pun unpopulist Boleh menyebabkan penurunan di dalam sokongan kerajaan juga Dan lepas tu boleh bertukar kerajaan boleh bertukar sebelum kerajaan pilihan kerajaan. raya Betul okay. ah, That is the risk <laughs> Itulah yang as much as we can say without fully outright saying yes. it <laughs> Kalau kau faham, paham kau lah. Susahlah. Uh, okay. I hope my audience ni okay. boleh tak. Boleh, my betul. audience and Nazri Nazri punya audience should be uh, apa celik enough celik ya lah. untuk faham isu-isu uh, yang berada sekarang ni. So maknanya yeah. boleh dikatakan eh oh. our PMX sekarang ni berada di kalau strict sangat uh, sokongan maybe boleh ditarik. Betul. Kalau lembut sangat, popular sangat, oh. ekonomi negara akan uh, jadi lagi teruk, tersasar habis. Uh, maknanya 1.5 trillion tu ialah macam kita ada hutang. Oh. Kita kena habiskan hutang. Sebab ni eh, tak betul. nak kita hutang sampai jadi ya. 2, 3 trilion. Betul. Um, tapi sebenarnya nak tanyalah untuk my the benefit of my audience eh. Ya. Uh, hutang tu dengan siapa sebenarnya? 1.5 trilion tu. Okey, hutang ni kita ada dua jenis. Hmm. Pertama sekali kita ada direct government punya borrowing eh. Hmm. Maksudnya kerajaan dia keluarkan bond, bond directly betul. and then uh, investor beli bond tu. Betul. Kerajaan berhutang secara direct. Hmm. Lepas tu kita ada contingent liabilities. I think yang direct ni lebih kurang if I'm not mistaken lah hmm. 1.2 trillion 1.2 trillion the balance tu sampai pergi ke 1.5 trillion tu adalah contingent liabilities Okay, jap. I suppose you go for, uh, lebih eh I nak tahu 1.2 trillion ni did it balloon during the previous administration especially hmm. um sekarang kita ada kes-kes yang besar yeah. sekarang ni, yeah, yeah. yang internationally yeah. renowned. You yeah. Kalau tengok YouTube cakap pasal Malaysia, benda tu akan keluar. Yeah. Is it because of that partly ataupun memang tiap-tiap tahun kerajaan, uh, sepanjang tahun, yeah. kerajaan akan isukan new bonds untuk sustain ataupun untuk start untuk bayar projek-projek yang dia ada? I think that one pun dia contribute. Mm -hmm. Tapi the most important part is that kalau kita tengok every years selepas 1998, okay. we never experience any surplus. In fact, never. Eh? never. So, tiap-tiap kali mesti ada defisit. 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 Kalau every year kita defisit, so, maksudnya hutang terkumpul. Akan naik. Menaiklah. Ya? Naiklah. So, a defisit, mungkin defisit. Still defisit, still naik. Okay, sebab so dia tiap kali defisit, dia hmm. boleh issue new bond, gitu? Boleh issue bond. Oh, okay, for the benefit of my viewers hmm. yang yang dok tengok personal finance. Eh. Hmm. So, maknanya gaji kau tiap-tiap bulan RM10,000 tapi kau belanja RM12,000. Hmm. <laughs> And then tiap-tiap bulan, naiklah kau pergi RM2,000. Hmm. Dari RM2,000 jadi RM4,000 hutang, RM6,000 yes. hutang yes. dan hutang-hutang ni hmm. ada bunga, ada interest. Yes, uh, itu yang menjadi isu dia. Okay, kenapa kita kena bercakap tentang RM1.5 Trillion? Because semakin besar hutang terkumpul kerajaan, semakin banyak hasil kerajaan terpaksa digunakan Dibayang untuk, untuk bunga. Serve the bunga. Yes. Sedangkan duit itu kita <coughs> boleh ambil dan juga gunakan untuk development. Hmm. Ah ha, itu yang uh, kita panggil cost lepas, hmm. opportunity cost. Hmm. Yang terpaksa kita tanggunglah sebab hutang tu sudah semakin tinggi. Semakin besar, semakin banyaklah kita punya itu Boleh sampai balik tak lah pasal contingent liabilities tu? Okey. Contingent liabilities means that kerajaan dia tidak berhutang secara directly uh -huh. tapi adalah contohnya macam JLC uh -huh. dia keluarkan bond ke sukuk ke uh -huh. dijamin oleh kerajaan dijamin dijamin okay. so itu adalah considered contingent liabilities lah in case in a case where that JLC ke government linked companies tu fail to pay the debts uh -huh. and then kerajaan kena Bayar. Ambil. Okay, so so I'm just going to sebut lah eh. Yeah. YMDB, ada tak banyak kerajaan Malaysia pegang dia punya contingent liabilities? Dia punya bond-bond -bon yang dia jamin? I, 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 tak dapat ada, I tak, I tak ada exact figure. Uh -huh. But I think a big chunk kerajaan sekarang ni terpaksa bayar yang oh. buat MDB dah. Yang, yang, yang mengambil hutangnya orang lain. Orang lain. Tapi kena bayar orang lain. Tapi that's the nature of hutang. Especially hutang negara. Uh -huh. So sekarang ni, I just nak beritahu, I, I confirmkan if, apa yang saya cakap ni betul dan kalau lah dis hutang jadi 1.5 trillion jadi 2 trillion 3 trillion oh. nah hutang ni nama dia adalah malaysia eh dia oh. gamang malaysia anak-anak oh. lah yang nak kena uh, bekerja dan bayar tax dan yeah. tax tu akan yeah. serve the loan yeah. unless dis hutang ni dikurangkan Kurangkan. that's why daripada hari ni kita kena educate kepada oh. oh. orang beritahu hutang ni siapa tanggung hmm. one day Siapa hmm. akan bayar hutang-hutang hmm. kita? Mungkin dah tak ada. Hmm. The future generation yang akan tanggung. Anak-anak hmm. lah kita yang akan tanggung. Gen Z, jaga kau. Gen Z. <laughs> Siap kau. Kau yang kena Ah So basically, uh, bila banyak hutang, uh, banyak uh, nak kena serve this... Uh, uh, financing ni, uh, apa sorry, dia, dia berbunga untuk hutang-hutang semua ni. Adakah dia termasuk dalam kos kerajaan tu yang, yang tiap tahun ada defisit tu? I think yes. Okay. Dia, dia kata masuk sekali. Of lah. Part of it lah ah. yang kerajaan tempat saya tanggung. Okay, so cakap pasal hutang ni, ya. Eh. our YB Tengku Jaffa dulu pernah cakap kat I. Bukan I lah, dia cakap kat kamera lah. <laughs> uh, most of our hutang adalah dalam Ringgit Malaysia. Oh. Okay, so cakap pasal Ringgit Malaysia pula, oh. uh, dia turun naik ni sebab apa? Especially sekarang ni, dia tengah hover around 4.7. Okay. Sebab waktu I, waktu muda dulu, it was at 2.5 hmm. per 2 US dollar and hmm. then after kekuatan dia jadi 3.5 and then 3.8 hmm. These are figures yang kita perasan sebab dia pack to US dollar. Okay. Tapi, and then dia naik 4.2, and then now 4.7. Is it going to get worse? Okay, dia macam ni, Cik Faiz, dia ada dua faktor lah. Namanya hmm. orang cakap, internal or external. Hmm. Mana satu lebih kuat? Kalau tanya saya, dua-dua, eh. both okay. ada mainkan peranan tersendiri lah. Cuma, dari segi short term, kalau kita tengok short term, short term mungkin dalam 16 hingga 12 bulan, external factors, iaitu factors yang kita tak boleh nak control itu lebih mainkan peranan contohnya, macam last, uh, sekarang ni US punya Federal Reserve naikkan dia punya kadar faedah eh? capital outflow berlaku maka ringgit pun akan drop lah jap jap explain expect yang tu Federal Reserve punya rate tu macam OPR lah macam OPR so bila Federal Reserve naik ke OPR so maknanya kalau kita melabur di sana, untung banyak lah untung ya untung banyak letak dalam FD pun dah kira cukup, yes, kira. cukup so outflow daripada Malaysia pergi ke US ke sana sebab investors nak kadar pulangan yang banyak lah. Banyak lah. So dia akan ke sana. Okay. Alright. So itu adalah short term. Bukan short, bukan bermaksud short term ni kita tak boleh kontrol. Boleh. Tapi dia ada limitation. Contoh, macam bank negara tengok US punya, Federal Reserve punya interest tinggi, mm -hmm. dia boleh naikkan OPR. Mm -hmm. Tapi dia tak boleh naikkan OPR terus-menerus. Mm -hmm. Kalau dia terus naikkan sebab 3%, 3.5%, 4%, pengamuk orang, terbalik. Uh, dia tak kuatai buat video lah pasal <laughs> OPR naik. <laughs> yeah. Terbalik meja, tapi dia ada limitation. Uh -huh. Okay, sekarang sampai 3%. Yeah. Mungkin dia tak boleh naikkan lagi sampai 3.5% sebab dia akan affect economic growth kita. Mm -hmm. Uh, bank negara pun boleh buat intervention dekat forex hmm. beli balik ringgit hmm. tapi limitation dia adalah DP reserve lah reserve akan pakai dp reserve eh reserve dia akan kurang oh. kalau reserve sekarang ni dia lebih ah uh, dia melepasi 100 bilion kalau 100 ribu bilion tu kebanyakan orang tengok dia sebagai benchmark ah uh -huh. once kalau dia pergi bawah bawah bilion spekulator dia akan pergi buat dia akan speculate dia akan cakap oh bank negara akan lepaskan intervention ni So, I speculate balik. I speculate, I akan buat short selling. Ah. I nak jual-jual ringgit sampai bank negara dah tak boleh buat intervention. Uh, ringgit drop, dia akan buat untung lah. Ah. Uh, so, ah. macam George Soros dulu buat lah. Yes. So, dia short term memang bergantung kepada external. Tapi yang lebih penting sekali, long term. Mm -hmm. Long term ni banyak dipengaruhi oleh internal factors. Ekonomi negara ke? Maksud saya policies, in terms okay. of policies. Kalau kita tengok contohnya balance of payment kita eh, kita punya current account, Okey surplus. Mm. Kalau account ni maksudnya kita punya import-export jual barang. Okay. Tapi kita punya capital account, deficit. Kita punya financial account, deficit. Mm -hmm. Financial accounts ni maksudnya uh, movement of FDI yang masuk kan. The deficit. Deficit eh, maknanya ramai orang keluarkan duit lah daripada masuk. Yes. Kita tak berjaya menarik pelaburan-pelaburan seperti mana Singapura tarik. Mm -hmm. So in long term, benda ni akan menyumbang kepada kita punya ringgit. Sebab tu ringgit kita tengok eh. Jangan menjangka masa pendek macam Cik Fahiz cakap, dulu rm berapa? 3, bawah 4 RM2.5 pada, pada, pada Sekarang dah pergi berapa? RM4.7. Yes. So, disebabkan itulah sebenarnya yang menyumbang kepada kejatuhan rm Kalau kerajaan nak betul-betul uh, fix this thing, kena fix macam mana kita apa uh, ni, polisi dari segi tarik pelabur asing. Bila FDI masuk, bukan itu saja. Dia akan buka kilang dekat sini, dia ekspor menyumbang lagi kepada ringgit, masuk mm -hmm. ringgit kan. Trade surplus, uh, trade surplus lagi. lagi. So in the long term it depends saya percayalah lots on how kita punya internal factor. Mm -hmm. Saya bagi contoh eh masa saya kerja dekat industri dulu. Dia selalu tercakap eh kenapa Singapore boleh lulus business license mm -hmm. dalam masa 2 bulan. Betul. Yes. Tapi Malaysia 6 month up to 6 month. Mm -hmm. Okay. Kenapa kita tak boleh pendekkan tu at least jadi tiga bulan lah. Hmm. Mungkin kita tak boleh add power in Singapore. The red tape so kenapa tak boleh pendek lagi? Yes. Ha, kenapa kita tak boleh buat benda tu? So this is a government policy lah. Ada yes. uh, dia, dia, dia kalau, kalau dia nak buat dia boleh tetapi Yelah kalau mm. dah biasa buat 6 bulan, tiba-tiba mm. bos marah kena mm. buat 3 bulan. Mm. Maybe akan ada tentangan lah daripada internal. Lah. Yes. Tapi yes. this is something that we have to do lah. We, have, we to be have to be more efficient. We have to be more efficient, we have to be more competitive. Mm. Uh, kita kena competitive dari okay. the segi then, then, okay. So so we, we we on the same page sekarang ni. Memang uh, senang cakap lah pergi ke pejabat immigration lah. Mm. Tiap-tiap minggu mesti ada orang complain dekat Facebook, uh, account, apa counter buka satu, buka dua. So dari segi management and governance ni, eh, yes. uh, maybe ada things yang boleh improve and, and that's good. Uh, things yang boleh improve maknanya kita boleh increase efficiency kita dan kita jadi lebih baik lah. Mm. Um, kenapa tak buat? Ah, persoalan ni, kenapa tak buat? Adakah ia berkenaan dengan, uh, this one is saya kata uh, sensitif sikit lah. Eh? adakah uh, terlalu ramai orang ke sampai semua rasa macam tak nak buat kerja ataupun pemantauan ke Kalau nak nak cakap pasal audit dah ada Dia audit ada dah audit berjalan ada. Uh, result ni dah ada um, kenapa Okay, then kalau kena, tak nak tanya jawab kenapa pun adakah kerajaan sekarang ni they demand this uh, excellence daripada staff-staff. I think yes. Cuma kita kena faham jugalah hmm. dalam culture sebuah organisasi tu untuk membuat perubahan tu bukan kita boleh buat secara drastic. Hmm. I think government like, macam PMX pasal isu yang business license dia pun pernah sebut. Hmm. Of course hmm. benda ni memerlukan perubahan yang berfasa lah kan. Tapi at least yang kita nampak at least P PMX ada komitmen lah untuk mm -hmm. bergerak ke arah tu, baiki benda tu. Dan saya harap lah macam contohnya prosedur dari segi prosedur kita boleh pendekkan. Dan benda ni sebenarnya okey kita tak nampak tapi dia akan make more kita punya business environment more interesting daripada perspektif investor luar lah. Mm -hmm, mm -hmm, boleh nampak lah kat situ. Ya. Uh, tadi kita sebut sikit pasal uh, OPR. Ya. So nak tanya lah, OPR ni dengan relationship dengan inflation. Macam mana tu? OPR dengan inflation? Yes. Okay. Uh, apabila OPR tu dia... Okay. Uh, inflation ni uh, berlaku bila you know harga barang naik inflation naik OPR ni adalah satu polisi, mm -hmm. satu policy tool yang digunakan oleh central bank untuk fight inflation mm -hmm. contohlah inflation tinggi bank negara kena naikkan OPR because why bila bank negara naikkan OPR uh, apa ni cost untuk meminjam tu jadi mahal mm -hmm. okey so, so orang akan apa ni kurang dia punya expenses money supply berkurang permintaan akan jatuh dan juga uh, inflation akan drop lah. Okay. So dia adalah satu alat digunakan untuk combat inflation. Kalau kata inflation tu tinggi, kita boleh jangka yang central bank akan naikkan OPR. naikkan OPR. Tapi bila OPR dinaikkan, and then for most people yang beli rumah, dia punya kadar berjamak adalah Uh, variable rate. Maksudnya OPR naik dia punya kadar macam mana? Naik lah. Sekarang ni pun uh, bank dah suruh semua orang pakai SBR, Standardized Base Rate. Maknanya dia exactly OPR. OPR is uh, what? 3%? Uh, 3%. Uh, then UPSBR dalam letter offer tu tulis 3% juga. OPR naik, SBR naik. On the same day. Uh, tak ada delay-delay dulu macam BR dulu ikut bank lah. Tunggu kejap lah nak naik, tunggu kejap lah nak turun. Um, so bila OPR dinaikkan, sepatutnya Uh, the spending tu berkurangan, betul? Ya, betul? So patutnya ada, bukan bukan deflation lah tapi kadar inflation tu akan berkurangan sikit lah. Betul. Tapi masalahnya orang dah tak ada duit lah hmm. sebab uh, dia punya installment tu pun akan naik. Hmm. So, so dia, rumah tu dah beli pun. Hmm. Dia dah beli 5 tahun lalu. Hmm. It doesn't affect this guy anymore. Dia Uh, takkan nak jual rumah pula. Betul. Dia tengah duduk dalam rumah tu. Betul. So, macam mana tu? Untuk peminjam tu, OPR naik memang sakit. Memang sakit lah. Uh -huh. Tapi terpaksa lah. Kan. Dia kena manage dia punya kewangan lah. No choice. Tapi that's why lah. Itu adalah satu uh, perancangan yang dia kena buat lah. Because hmm. dia, sebenarnya, most people yang beli semasa OPR terendah, hmm. dia tak tahu yang OPR tu sebenarnya normal adalah 3%. About 3%, 3, 3 lebih. So, dia beli. Masa OPR terendah, dia kata dia boleh survive tapi bila OPR tu dah naik habislah that's why dalam saya punya content saya selalu cakap OPR yang normal adalah 3 to 3.5%. Hmm. Bila formul Malaysia, for for Malaysia Malaysia lah, lah okay. bank negara punya setting macam tu. Kalau OPR itu jatuh ingat -ingat, itu abnormal. Itu uh, special. Case. Abnormal tapi ingat-ingatlah. Kalau kata OPR tu jatuh, interest jatuh, ah uh, you janganlah pergi pulun, pulun. Ah uh, uh, waktu 1.75 tu it was actually lowest in history tau for Malaysia. Yes, yes ah uh, ialah kan uh, the covid pun was something Akil. yang unik tak yeah. ada satu yes. uh, satu dunia tak rasa pun oh. uh, tapi untuk rumah tu I selalu cakap dekat my audience lah eh oh. uh, kalau terbeli rumah oh. terbelilah rumah pada kadar 1.75% okay. OPR tu okay. uh, cuba buat calculation oh. anggap buat pembayaran Uh, pada kadar OPR 3%. Loan yang sama. Oh, okay. Just just right. standby right. je duit tu. You simulate 3% lah. Exactly. Oh. And then kalau lah, tapi jangan letak duit dalam bank. Mm. Kalau nak letak boleh, letak dalam ASB. Mm. Tapi you, biasanya, sebab ASB pin pulangan pun tinggi lah kan. Mm. So jadinya bila OPR naik sampai ke 3%, which is betul lah kan naik sampai 3% mm. ni, uh, kita dah ready Dia untuk dah bayar lah. installment RM3,000 uh, berbanding dengan 2200 okay. sebelum ni. Uh, tapi Betul ramai lah. yang terlepas. Itulah pentingnya awareness, awareness and education eh? dan content-content creator macam Cik Faiz lah. Alhamdulillah and, and you too. Ya. Yeah. Uh, tapi nampaklah dia ada flow eh. Hmm. Uh, ekonomi and then dia akan flow ke kita punya personal finance. Betul. Ah, uh, benda ni memang tak lari. Memang tak boleh lari. Hmm hmm Okay Najib, so baru-baru ni uh, PMS ada bentangkan tentang uh, budget 2024. Ha, dia bentang awal awal bulan lepas kot asyik. Okay. Awal bulan lepas lah. Uh, lah bila content ni keluar. <laughs> um, ada isu dari segi SST. Okay. SST dia punya skop tu dibesarkan. Yeah. Daripada industri yang tak ada dikenakan SST, tiba-tiba okay. kena. Contohnya logistik sahasanya. Uh -huh. Dan uh, uh servis tax eh, dinaikkan daripada 6% jadi Lapan 8%. Yeah. Um, kenapa tak buat GST je terus? dari segi prinsip kalau tanya pandangan saya lah, of course kita tak menafikan GST is much better than SST the hmm. lebih efficient Betul. government punya revenue pun boleh naik i think double berbanding dengan SST uh, dia boleh uh, apa ni kurangkan black economy orang kena issue invoice and then untuk refund dan sebagainya It's is not a, a question sama ada uh, yang lebih efektif efficient of course GST hmm. tapi kenapa kerajaan tak buat ah ha, itu ialah question dia so the question ialah bilakah masa paling sesuai untuk kita reintroduce balik GST it's about timing hmm. sebab saya fikir begini sekarang kerajaan tengah melaksanakan beberapa program contohnya macam rationalisasi subsidi mensasarkan semua subsidi perkara-perkara ni of course dia akan bagi tekanan kepada price hmm. inflation saya rasa akan naiklah hmm. alright dan kalaulah pada masa yang sama dia buat rationalisasi subsidi pelan ni semua kan Dia buat juga GST pada masa yang sama mm -hmm. I think tekanan kepada harga tu akan menjadi lebih tinggi lah mm -hmm. So I believe mungkin pada tahun 2025 ke Dia kena laksanakan GST lah Sebab GST memang kita tak boleh lari mm -hmm. Walaupun ada orang cakap oh Tak I believe GST is one of the policies yang siapa-siapa pun jadi kerajaan dia terpaksa buat mm -hmm. because kita tahu lah kita kena perbaiki fiskal kita Betul. revenue kerajaan kena naik no choice i think dia terpaksa buat lah cukup timing kerajaan ada berapa revenue uh, other than uh, gst ssd oh, oh. and another one is income tax income tax and of course kerajaan okay. pun ada dia own businesses lah yeah, yeah, yeah. melalui uh, dia punya petronas for example yeah, dividend dapat patronus. dividend yes, semua yes, tu yes, yes. Uh, what do you think about all this uh, Uh, apa companies yang kerajaan invest in. Okey, I bagi contoh eh. Hmm. Di kat Singapore, they have Temasek and yes. di Malaysia kita yes. ada uh, apa? eh uh, kan uh, khazanah and yeah. of course uh, pretty much yeah. a lot of other government arm yang invest dalam business itself. Yeah. Yes. Uh, tapi bila I tengok Singapore, correct me if I'm wrong, deep investment Temasek tu adalah strategic investment. Yeah. Dia nak pegang benda-benda uh, uh, yang penting. Kalau kalau dia tak pegang, bahaya kalau orang luar pegang. Yeah. Okey, contohlah uh, pemakanan. Contohnya, tak tahu dekat okay. situ ke. Food food security. Food security kan? exactly okay. eh. Uh, apa transportation security. Oh. Maknanya dia punya macam kita pin lah, eh. Oh. Contohnya sekarang ni orang kata national carrier from Malaysia bukan mas lagi okay. dah jadi Asia pula. Um tapi dekat Malaysia pula the government invest bukannya sahaja untuk strategik tetapi untuk uh, apa dia panggil, tactical. maknanya dia memang nak buat keuntungan. Oh. Kita boleh nampak daripada GLC dan GLIC itu. Okay. And then there are people saying that this this uh, avenues Uh, ada keterisan dekat situ. Betul. Okay. okay, bagi contoh eh. Uh, it's not it's it's not uh, it's not uncommon eh for us to dengar lantikan politik uh -huh. sebagai chairman okay. or even CEO of this uh, GLC dan GLIC. Um, uh, so perlu tak kerajaan Malaysia ni dia partik dalam Uh, business ke dia patut buat macam Singapore dia mm -hmm. more like they set policy mm -hmm. okay? they make businesses easy to run dekat Singapore tu yeah. and then uh, korang buatlah apa korang nak kita cuba cukai kan saja. Mm -hmm. cukai income, cukai corporate mm -hmm. cukai GSD mm -hmm. contohnya I think uh, benda ni perlu dibuat, something must be done untuk kita harap kita punya GLIC dan juga especially GLICS lah mm -hmm. okey yang invest ni, kalau kita tengok contohnya lah, GLICS dekat Malaysia ni dia boleh pegang seberapa banyak equity dekat sebuah company tu hmm. suka dia tapi suka dia. tapi je. Tapi, <laughs> tapi kalau something happen to that company to that company habis habis lah so, that's why dia kerajaan pada saya lah regulations policy tu kena ada the benchmark hmm. uh, apa ni pegangan equity yang glix tu boleh pegang dekat sebuah company tu kalau ada risk dia boleh uh, keluar cepat cepat lah hmm. uh, itu ke, ada satu kom, uh, glix ni saya tak nak mention nama lah kan hmm. kalau kita tengok <laughs> company tu habis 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 Gila habis, tu. Lagi habis. Tu. Ha, worst come worst case scenario bila cash dah tak cukup mm -hmm. kerajaan kena bail out bila duit out. siapa duit siapa ha, ah duit kita lah kami ha. lah. <laughs> <laughs> dan lagi satu lantikan politik itulah lantikan politik i think this is the things yang memang kita kena ubah start to mm -hmm. change lah eh je mm je -hmm. faiz uh, mungkin cik faiz bersetuju dengan saya i think to make it more efficient sepatutnya decision yang dibuat oleh greeks tu adalah based on you know business decisions mm, yang so? kita tahulah uh, political figure dekat uh, GLICs dan juga GLCs ni Somehow dia akan buat keputusan based on political interest. Mm -hmm. That's one kita tak nak lah. Ataupun maybe dia tak competent pun. Dia sebenarnya? tak competent, dia tak tahu pun. Uh -huh. <laughs> so, dia tak ada experience pun dalam tu. So, PMX dah jadi PM berapa lama? Eh? Dekat dah lebih setahun tahun tahun sikit? Dah. sikit I, think, eh? I think setahun. Banyak dah. yang kita demand? Banyak. Like, banyak. <laughs> nak tukar semua ni dah setahun? Betul. I think i itulah. I itulah challenge dia. Bila kata Kerajaan Madani ni satu tahun, orang ex, expectation orang ter, ter, terlalu tinggi pada uh -huh. dia. So orang nak tengok reform tu berlaku dalam masa satu I think it's not. It's May, a, maybe, a, maybe lah there's, a mistake if I can criticize yeah. the, the the government yes. eh. Ah, uh -huh. uh, macam uh, eh? ya. They oversell themselves yeah, lah. oversell themselves. <laughs> yeah, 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 Boleh buat, uh. tapi not in a year not lah. In a year lah. Uh, maybe takes a while because Betul. there are things yang uh, ambil masa. Ambil masa. Uh, you tak right, yeah. demand terus jadi. Reform memang dia perlukan masa. Uh, dia perlukan masa satu tahun terlalu pendek lah untuk kita tengok lah. Mm -hmm. Okay, tadi kita cakap pasal Malaysia eh. Turun. Uh, tapi kita banyak dengar jugalah. Uh, orang Malaysia ni kalau nak bercuti, dia, dia... Bukan nak kata nak pergi overseas. Kalau setakat pergi Thailand tu bukan overseas you know. Dia you know, mana ada sea between kita dengan Thailand. <laughs> tapi, uh, saya pergi keluar negara. Instead ha. uh, of dia bercuti di, uh, yang kita selalu dengar lah, macam Langkawi ke, okay, okay. dia sanggup ke sana. So, so kalau benda ni berterusan ya, apa efek dia dekat our economy? Of course, uh, dia akan efek kita punya ringgit lah. Okay, ringgit, outflow. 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 Outflow, akan berlaku lah. And then orang akan, contohnya orang pergi Thailand, orang akan convert kepada But. Thai baht. Maksudnya orang sell ringgit. Keadaan tu sebenarnya orang sell ringgit and beli baht. Dan mm -hmm. dia akan menurunkan. So baht akan naik lah. Baht akan naik lah. Ringgit akan jatuh. Kalau ramai-ramai kita semua ada mentaliti dan sikap macam tu, jom kita pergi Thailand ramai-ramai, baht akan naik dan ringgit akan drop lah. Ha, tu dia punya kesan dan lagi satu kalau kalau orang ramai, ramai kita buat macam tu kita punya bisnes apa ni uh, tourism sector company-company dekat dekat betul, Malaysia betul, ni betul. sendulah tapi pada pandangan saya lah kalau kita cakap pasal pelancongan ni Cik Faiz eh hmm. kita tengok Thailand kita tengok Singapore pelancong pergi ke Singapore banyak Thailand banyak tapi dia tak pergi ke Malaysia kenapa ya ha, <laughs> ini adalah isu yang sudah lama berlarutan hmm. lah. kalau tanya, kalau bagi pandangan saya lah um, dekat Malaysia ni Uh, kita patut uh, drive uh, tourism sector by local local must driven the tourism sector. Cuma masalah dekat Malaysia ni kita kalau kita tengok ha, contoh dekat Melaka. Melaka has a good model. Contohnya dia kenapa dia macam tu? Sebab bila dia nampak orang datang ke situ dia upgrade tempat tu. Dia makin upgrade. Tapi kebanyakan tempat dekat Malaysia ni bila kata kita pergi ke satu tempat tu orang dah start datang. Ramai-ramai dah start food truck dah datang. Okey. Sampai tu masa pindah pergi ke sana sebab kita nak commercialize kawasan ni bangunkan banyak tempat-tempat macam tu saya nampak jadi jadi orang dia kata okey kita bina satu tempat mahal, mahal lokal pergi sana tengok tiket mahal tak yahlah bukan bermaksud kita tak apa ni uh, tiket tu macam it's not worth daripada saya spend dekat situ baik pergi Thailand hmm. lagi worth duit bukan kita tak boleh bayar tapi kita rasa macam kalau kita pergi ke Thailand, lagi worth kita spend duit tu. I think that is something yang kerajaan kena tengok lah. Okay, tapi kan kita ada kampen-kampen macam cuti-cuti Malaysia oh. tu. Oh. Uh, adakah itu another one of ketirasan yang kita boleh nampak? Sebab duit dah dipump. Yes. Itulah masalahnya dekat Malaysia kan. Uh. So banyak apa kepentingan lah banyak yang kepentingan. kita tak nampak. Yeah, yeah. Okay, tapi tapi kepentingan Malaysia ni perlu dijaga jugalah. Yeah. Uh, I think Malaysia ada banyak to offer. Mm. Tapi, apa about kalau kita cakap pasal polisi-polisi kerajaan tak kisah kerajaan persekutuan ke kerajaan negeri ke hmm. yang membuatkan orang tak suka pergi tempat dia. Hmm. Dan dia kena faham. Dia kalau tempat dia adalah tourism spot contohnya hmm. macam langkawi. Tapi dia membuatkan polisi yang membuatkan pelancong tak nak. Hmm. Lepas tu, bila pelancong tak datang, dia marah pula. Hmm. Ada tak kes macam tu? I mean, what, what, what can they do sebenarnya? Apa yang patut dia buat? Apa yang dia patut sedar sebenarnya? Sedar kena kerajaan negeri, kena bekerjasama dengan kerajaan persekutuan. Contoh macam Langkawi lah. Hmm. Orang mungkin ada pandangan yang berbeza. Tapi pada saya, as long as kerajaan persekutuan tidak ada synchronization policies dengan kerajaan negeri, especially untuk bangunkan Langkawi terutamanya, dan benda ni dijadikan bahan politik, so Langkawi, sorry to say lah, Uh, mungkin dia akan berhadapan dengan masalah untuk menarik pelancong. So, government policies tu kena synchronize. Kerajaan, state government kena work together lah dengan kerajaan persekutuan. Although macam ni bukan uh, channel politik eh, yeah. tapi macam Encik Nazim cakap lah, uh, politik, uh, ekonomi dan kewangan dia yeah. ada, ada terpalit lah. Ada eh. terpalit sikit-sikit. So, so as it is, kerajaan negeri uh, Langkawi, uh, Kedah lah, Kedah. Which is langka, bau, uh, Lakawi kalau disebut kita uh, is obviously berlainan dengan Lainan. kerajaan hmm. pusat hmm. tetapi sebenarnya tak ada tak ada isu sepatutnya hmm. kalau untuk CI to I especially untuk uh, ekonomi oh, oh. sebab kalau kalau polisi itu adalah terlalu strict eh oh. sampai orang tak datang yang eh, susahnya betul susah Orang lokal tu juga. Betul, juga, juga. Sebab Langkawi hmm. bukan jambatan betul. ke Nak, nak pergi sana kalau betul. dia susah. Hmm. Susah, jugalah. susah. Susah jugalah. Susah Hmm. Okay Nazri, okay. cukuplah kita cakap pasal uh, politik, ekonomi dan finance. Saya hmm. nak tanya pasal you punya channel ni lah ya. So, after TikTok, uh, what, what do you plan to do? Okay, after TikTok, uh, saya berhasrat untuk kembangkan lagi hmm. kepada platform lain. Contohnya macam Instagram hmm. and then uh, Facebook hmm. dan juga YouTube lah. Hmm. Tapi saya punya followers base tu, Uh, lebih dekat TikTok so saya apa ni have to expand lah itu adalah plan plan saya selepasnya mm -hmm, mm -hmm. mm. so actually sebenarnya kalau you nak expand from TikTok to IG my experience mm. is that you kena cross post lah you punya uh, apa you punya video Videos, tu uh. dia dia laki nak sebab dulu waktu, waktu I started IG ya Allah dia punya content video tu dia mm. ada dua, tiga. post reels dan satu benda ni IGTV IGTV tapi ratio pula dah lah pelik-pelik tak sama dengan orang lain. So sekarang ni diorang semua dah samakan. Even uh, YouTube Shorts pun dia buat bersama. Dia samakan. So senang. Tapi I, I pada saya lah yang antara mencabar untuk ha. buat konten ni for me lah. IG and also YouTube. YouTube. YouTube and IG dia punya macam kat tu uh, apa ni untuk kita naikkan views tu pada saya agak mencabar lah. Uh, IG dan YouTube. IG dan YouTube. I think the rest macam Facebook, uh, TikTok. I think for me is okay lah. Hmm. Mm. Tapi kalau you cross post, should be okay. Cuma YouTube yeah. tu, um, dia content dia, you kena buat yang horizontal. punya, yeah, Landscape. Uh, landscape uh, uh, lah. Uh, yeah. Ah, tu yang yang cantik sikit tu. Yeah. Editor, editor ada. Editor. Editor belum ada. So you buat semua last ni? buat semua. <laughs> in, the, in the future, I plan lah untuk. You plan untuk eh? hire editor and boleh bantu saya dalam kerja-kerja editing. Kita kena balancekan dia punya Dan apa? Lah. Ah, kita, kita, ni saya rasa I run the company, I lagi lagi peka tentang kewangan hmm. daripada kerajaan peka dengan kewangan dia. Sebab sebab kita kadang dengar kerajaan spend 20 bilion untuk oh, banyak duit kau. <laughs> Aku tak pun 20,000 voice macam kena fikir dua, tiga, empat kali. Yeah. Uh, so kita as a small, ya yeah, sebab kita smaller. Betul, I mean, Cik Najib pun ada business Ada. So uh. you akan monitor you punya kewangan tu yeah. like a hawk lah kan? Betul, betul. Samalah. Sebab so uh. kita kalau kita susah jatuh, yeah. bukan senang nak buat pinjaman. Betul, bukan senang. So kalau kata contohnya kita, business ni dia pun ada turun naik. Betul. Ada masa kita buat sales begitu banyak. Mm. Ada masa kita buat slow. Mm. Tapi masa kita banyak tu, kita kena alert lah. One day sales kita jatuh, adakah kita sudah bersedia untuk hadap situasi itu? So that's why kalau masa sales saya tinggi contohnya, saya akan Kau reserve. Uh, reserve sikit lah duit itu. And then masa, sebab apa? Bila sales kita drop, business down, actually kita kena pump duit untuk buat marketing, mm -hmm. untuk buat uh, expenses yang macam tu, dan dia memerlukan cost. So itulah hasil-hasil yang kita kena pump balik semasa kita punya business down. So, kita kena alert dengan that situation lah. Cuma kebanyakan orang, bila sales dia tinggi, uh, dia dapat banyak accumulate cash, mm -hmm. uh, dia kasi hendut habis-habis kan. Mm -hmm. Sampai bila kata business dia down, uh, sales dia drop. Contohnya, dia kena jual balik jual kereta dia tu. Dia <laughs> contohnya lah. <laughs> contohnya, lah. Ha, contohnya lah. So, dengar kan? Itu ha. yang masalahnya berlaku. As a part of masa COVID tu, of course lah sales down kan. Tapi, saya percayalah most of business jatuh because of that Bisa dia, dia saving selang bulan lah. Savings kurang lah kurang. Sebab tu masa COVID saya boleh bertahan lagi. Bisnes yang sama? Bisnes sama. Bisnes apa tadi? Saya buat bisnes aromaterapi. And also ada bisnes untuk sakit-sakit sengal-sengal otak tu saya buat lah. Aromaterapi is uh, uh, mananya minyak? Minyak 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 dia bukan dia bukan ubat dia just untuk kita punya kelegaan lah. Contohnya kalau macam saya saya suka baca buku. And then saya sapu minyak tu, saya rasa macam lebih tenang lah macam mm -hmm. tu. Alright. So, uh, kalau nak beli boleh check dia punya boleh. TikTok lah semua. Boleh, boleh. Uh, right. dulu, dulu, dulu I pun buat sales juga dekat I punya channel. Hmm -hmm. I buat eh, apa, semualah ASB, mortgage. ASB, uh. From my background lah, eh, uh -huh. banking. Uh, tapi bila, bila bisnes tu berubah daripada content creator hmm -hmm. semata-mata oh -oh. ataupun influencer, hmm. menjadi uh, apa dia panggil lah, uh, media company. Media company. Uh, so bukan nak kata abandon benda tu benda tu ada lagi oh. kalau orang nak boleh je tetapi dia fokus pada benda ni i i, hmm. I percaya pada focusing lah tapi macam uh, nasri pun you dulu buat macam apa tapi sekarang hmm. ni fokus buat fo content focus, creation lah. eh i focus. sebab i rasa dah sampai masa i i leave that business to my hmm. wife kita pun dah ada team sendiri hmm. so dia boleh bantu I, i sometimes i akan pergi tengok jelah hmm. yes lah of course you lah. tak lepas jangan yes. rasa lah. lebih fokus kepada content creation actually content creation ni ramai orang tak tahu dia punya potential is very huge hmm. Okay, saya pun tak pernah tahu And then, uh, recently saya tahulah kan. Mm -hmm. So, saya fokus dekat situ dan it brings greater result lah than before kan. Saya fokus, saya dah jumpa saya punya niche hmm. and then niche. just fokus lah. Uh, nak terangkan sikit dah. Uh, kan, sekarang ni kita selalu dengar pasal apa? influencer pergi buat content. Tak salah nak buat content. Joget-joget ke buat lawak ke, okay. fair. tak? Tapi, niche tu penting. Niche penting. Uh, tapi, kalau nak buat niche dalam bentuk uh, Uh, ilmu eh oh. uh, ilmu you kena banyak lah sebab hmm. kalau ilmu you tak banyak orang hmm. boleh nampak lah betul kau hmm. ni baru baca buku ni semalam lepas <laughs> tu terus tak share <laughs> eh, kalau hmm. you berterus tak apa. Tak apa. Uh, I semalam ni baca buku hmm. I baru tahu rupanya hmm. sini hmm. tapi kalau you be, be, bukan be, be, berlakon. berlakon macam hmm. you are an expert hmm. tapi you not people hmm. can see through that that's betul. why you be content is very nice tau hmm. very hmm. senang untuk hmm. hmm. difahami yeah. Se sebenarnya I try to explain economics hmm. dengan cara orang muda faham sebab <laughs> apa bila kita cakap kita buka, tengok TV, ha. kita dengar ekonomi cakap, ha. apa dia cakap ni? Eh? Especially Prof. Madya, baga macam. Apa magdia. dia cakap ni? Eh? So, I nampak satu gap, gap ha. dekat situ, yang I rasa, eh kalau I boleh buat ha. satu content ha. yang mana I boleh sampaikan dengan bahasa mudah. Ke layman. Ke layman's term. Hmm. That's why kalau I tengok I punya content, I tak gunakan bahasa-bahasa teknikal. Sama lah. I hate technical words. So, I nak orang yang mungkin daripada background science. Ha. Boleh, boleh faham. faham. Boleh faham. Sebab orang background science tu, dia bukannya tak pandai dah namanya doktor betul, ke, betul. dia maybe mm, mm, ada bisnes sendiri ke. So, so dia, dia pandai dalam dia bidang bandai. dia. Dia pandai dalam bidang Tetapi, dia. Tetapi, kadang, kadang dia nak tahu je, apa hal harga barang naik ni, betul. inflasi. Ha, betul. Benda basic macam inflasi tu dia yes. nak tahu kan. Bila kita terangkan dalam bahasa mudah, dia senang tangkap. Hmm. Kita cakap pasal chat ke, dia senang faham. Hmm. Ha, itu objektif saya. Of course lah, kita sebagai seorang content creator, saya percaya macam Cik Faiz juga kan. Kita buat sebagus mana pun, kita akan tetap kena kecam. Kita akan tetap kena bantai. Orang akan bagi kita, tapi saya dah bersedia dari segi mental lah. Mm -hmm. Sebagai content creator, kita mesti akan jadi the victims of perception, Betul. prejudice orang. Betul. Jadi, kita kena ada mentality yang cukup kuat. Aha. Sebab tu, ada setengah content creator, bila dia kena komen negatif, dia pun buat balas uh, ah, balas ades, eh. itu sebenarnya merosakkan konten-konten macam saya dengan Cik Faiz kita tak boleh buat konten macam tu. we have to be professional mm -mm. so emosi saya dah be being prepared masa saya buat bisnes dulu saya dulu saya aktif dekat Facebook mm. masa mula, mula saya dapati saya buat macam mana bagus pun orang akan bantai juga Betul. orang akan hentam jadi mentaliti itu saya dah prepared mm. so bila saya masuk TikTok saya hadap benda yang sama ah, tak apalah kau nak hentam ke apa I must be in control. Betul. Emosi kita kena kontrol. Kita punya platform tu kita punya. Betul. Jangan bagi orang kontrol kita. Mm -hmm. Saya saya tak saya tak suka sebenarnya block orang. Saya tak suka padam komen orang mm -hmm. tapi kalau dah too much. Mm -hmm. Kita tak boleh. Sebab apa? Saya saya dah hentam saya tak, tak ada masalah tapi saya tak suka generasi-generasi generasi muda kanak-kanak baca komen tu ah. yang bahasa-bahasa dia kotor dan kasar. Saya lah block dan juga uh, delete komen tu. Yes, uh, setuju lah. Uh, okay. kalau you, bila saya started YouTube, okay, I started from YouTube and eh, not from TikTok. Uh, memang I akan tengok video-video pasal buat YouTube, okay. And satu, satu benda yang dia cakap tu adalah benda sama. Uh, you, you, you jangan engage. Tapi kalau dia dah tengok sangat, hide je because hide. is this your platform? Kita punya platform. Yes. Nah, and then, yang... ramai orang tanya saya, kalau kena hentam tu so macam mana takut, dia takut nak jadi content creator. Hmm. Uh, my jawapan is like this eh. <coughs> This is for everyone jugalah, eh, nak jadi content creator ke dalam niche yang masing-masing. Uh, kalau kita di-affectkan oleh hentaman ni, lepas tu kita tak share apa yang kita percaya. Uh, then kita pun stop sharing. Then ki kita lost, lost. Kita, kita rugi. Lost. Kita rugi. Sebab orang tu berjaya tekan kita. Betul. Kita buat je hal kita, macam yang cakap awal tadi tu, uh, Pela R ni, Betul. kalau orang kutuk uh, Pela R lepas tu, Aibah tak buat. Ada tak ada financial advice? Tak ada. Uh, maybe ada orang lain lah yang pergi buat benda sama lebih kurang sama ke. Tapi sebab I ignore benda tu and despite I ada kepelatan ni, I berjaya juga jadi betul who I am. Uh. uh dan orang-orang yang hebat-hebat yang I nampak hebat-hebat tak ada pun sebut pasal benda ni. Betul. Yang yang hmm kita tengok profile dia hmm. Alah biasa je ke orang biasa lah Bukan ha. nak merintah tapi orang biasa je yeah. Di, Engkau kat dalam macam itu nak mengutuk body shaming orang lain hmm. ah, ha. ha. Tak biasa ha. sebenarnya yes, yes, yes. Kita kena be in control lah dekat exactly. kita punya, punya platform Exactly exactly As, as you grow, as you yeah. become more uh, apa apparent Ramai orang notice then uh, banyaklah uh, orang akan panggil itu, panggil ini hmm. And it's, is is a, a, kind of uh, thing yang Kita nak jadi famous ni bukan for the fact of nak jadi famous saja. contohnya kita famous tu lah tool untuk menyebarkan oh. kita betul, punya ilmu betul betul saya tak pernah mimpi untuk jadi famous hmm. saya tak pernah ada impian untuk jadi famous hmm. saya cuma nak cakap apa yang saya believe apa yang saya percaya but coincidentally hmm. benda tu berlaku berlaku uh, yes tapi saya fikir once kita famous once orang senang uh, dah kenal kita it's going to be easy for us untuk menghasut orang ke arah yang lebih baik. Yang lebih baik, Dan baik. Yang lebih baik. yes. Sama-sama yes. ah, lah. Bila betul. saya cakap pasal kewangan ni, hmm. kita kena ada some form of uh, following lah. Betul. Sebab benda yang kita cakap ni, I believe lah hmm. apa yang cakap ni betul. Contohnya isu kita dari SP tadi Nak keluar duit tu mudah, nak minta keluar duit tu mudah. Benda betul. yang mudah, like betul. duit aku, hak aku. Ha. Orang cakap, <laughs> ini duit aku. Aku boleh keluarkan. Ha, itu. Tapi orang tak faham, Once kalau you keluarkan apa akan jadi pada uh, masa depan you Dan lagi satu, you keluarkan EPF tak boleh scale up dia punya investment Orang yang berhasrat untuk menyimpan tu, dividen dia akan jatuh Okay, ada dua jawapan uh, daripada pihak sana yang okay. I nak you try to pangkah eh. right. uh, uh, Tadi kata, uh, uh, tadi Najib kata apa akan jadi bila dah tua nanti uh, masa hadapan eh. okay. uh, Siapa kau? Mana tahu aku mati umur 50 ke? Kau ingat kau Tuhan? Ah ha, macam mana tu saya nak jawab tu? <laughs> Keputusan orang kita tak boleh nak apa ni control. Hmm. Tapi kita sebagai content creator yang saya fikir saya percaya bahawa kita kena menyampaikan hmm. awareness tu hmm. dengan cara yang baik supaya kita harap dia faham. Okay fine, dia, mungkin ada orang berfikiran macam tu. Tapi kalau ada 30,000 tengok video kita, mungkin 5,000 setuju hmm. dengan kita. 5,000 berjaya untuk kita influence lah. Betul. Macam oh, for dia. me pula, kalau orang kata pasal umur 50 tu, hmm. maybe ada mati, kematian hmm. ke. Tak tahu, ajal di tangan Tuhan. Selalu dia orang hmm. kata macam itulah. Hmm. Tapi betul, ajal di tangan Tuhan. I setuju 100%. Hmm. So, yang berkata tu pun tak tahu dia oh. akan meninggal dunia pada umur lima puluh. Oh. Mana tahu dia meninggal dunia pada umur 90 puluh ke? Ah, Tapi umur lima puluh dah tak ada duit. Betul. Sebab retire, sebelum retirement tu dah minta keluar dia. Oh. Dia selalu minta keluar semualah. Lah. Semua Okey, nak tutup terus EPF oh. tu. Oh. Uh, so, my jawapan is that lah. So, kita just prepare. Kalau turns kita meninggal dunia umur lima puluh, oh. tak apalah, duit tu akan pergi kat waris juga. Oh. Tapi kalau tak meninggal, uh, at least betul. ada duit betul. untuk betul. tu. Okey, nombor dua pula. Uh, apa tadi ya? Ada orang nak menyimpan. Uh, So dia nak simpan, dia simpan lah. Uh, biarlah dia ada EKBSP. Hmm. Aku punya, duit aku nak keluarkan sebab ni duit aku. Uh, orang lain kalau uh, investment down kan, okay, biarlah aku ada hmm. nak investment aku sendiri, aku hmm. nak buat bisnes. Hmm. So apa Najib boleh cakap pasal benda tu? Saya boleh katakan bahawa pelaburan KWSP adalah pelaburan yang dijamin oleh kerajaan. Hmm. You keluarkan, you invest, you take your own risk. Tapi kalau you ada mentaliti untuk dapat uh, investment yang dijamin oleh kerajaan, yang you rasa I think dividend KWSP pun kompetitif. Yes, kan? very very kompetitif. So, competitive. So, you yes. better simpan dekat KWSP lah. -hmm. -hmm. My jawapan pula is like this. Eh? <laughs> um, <coughs> duit KWSP tu, kalau potongan haji cuma lah 11%. Oh. Ya, yang atas uh, 11, 12% tu majikan yang bayar, bukan duit okay. kita pun. Uh, so, Uh, apakah sangatlah 11% kalau gaji 5000 11% hanyalah alamat apa nombor susah ni 550 eh hmm. <laughs> 5000 550 okay. so kita masih ada baki lagi 4450 kita hmm. hidup besar 4450 tu sajalah hmm. yang 550 tu biarkan dia dilaburkan hmm. pada hmm. orang lain sebagai backup hmm. sebab kita kalau kita melabur pun tak semestinya berjaya. Kita dapat return yang ha. kita expected. Sekali negatif. Betul. Betul. Kena scam. Macam lah uh, investment yang cryptocurrency. Ha. E, re, masa dia boom memang lah. Ha. Tapi sebenarnya ramai yang lebih rugi daripada untung sebenarnya. Sebab dia duduk masuk waktu boom. Waktu boom. <laughs> waktu boom. Waktu dia bear, bear market. habislah Habis lah semua. Dia tak pinnacle tu. Waktu kau pergi masuk. Memang terceduk. Sorry terceduk. Uh, yes. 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 Uh, in fact eh. I tahu uh, KBSP tengah plan untuk buat uh, pengeluaran lepas ini umur 50-55 dia tak boleh buat selepuk dia kena macam ni tu staggered lah staggered maknanya dia akan bagi you duit sikit macam Singapore lah hmm. sikit-sikit by monthly <coughs> monthly sebab yelah kan sebab ramai orang dia keluar umur 55, Lepas 3 tahun dia, dia habis. habis. Tak kisahlah dia, dia belanja kena, lah apa belanja. pun. Sebab, sebab untuk orang yang tak pernah nampak, contohlah RM800,000 dalam, tak pernah betul nampak. nampak. Me Memang lah dia nampak dalam akaun. Hmm. Nak kata dia simpan sendiri tu maybe tak adalah kan. Uh, and, tapi dia dok simpan pakai KBXP. Itu pun bukan dia simpan tu. Hmm. Dia dipaksa simpan lah. So orang tolong simpan, orang paksa simpan. Hmm. Sekali dapat 800000 tu, dia terkejut. Hmm. Semua benda, hutang semua, ok nak settlekan. Okay. Hmm. Ataupun dia nak ajak okay. semua pergi Jalan-jalan, uh, makan hangis ke? overseas semua. Tapi lepas tu kita tahu habis. habis. Betul. Kena kejar balik. Kena kejar balik. Uh. Ha, kena kejar balik lah. Uh. Itulah masalah dia. Sebab kita tak pernah nampak duit sebanyak itu. Hmm. Macam juga, macam saya bagi contoh tadi, kita buat bisnes. Hmm. Tiba-tiba sales kita naik, kita tak pernah nampak duit hmm. macam tu. Kita pun apa lagi? Beli. beli BMW. <laughs> beli. Kita tak tahu. Kita akan berhadapan dengan satu situasi kita tak jangka. Hmm. One day. Hmm. Hmm. So, itu awareness lah. Hmm. Education. Hmm. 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 Tapi, walaupun kita nampak benda tu betul eh. So, okay, I, to be honest, I memang work closely jugalah dengan badan-badan uh, barang kerajaan uh, sedikit sebanyak lah. Uh, I like the policies. Nah, policies yang betul, I cakap betul. Uh, including this one. Sebab, I, macam saya I cakap tadi, kalau keluarkan selebuk, kadang-kadang boleh kena scan, kadang-kadang tak betul. tahu macam jaga, lepas tu hmm. habis semua, lepas tu hmm. uh, akan, min akan minta anak-anak pula. So, hmm. kita tak nak masalah sosial lah. Betul, betul. Okay? So, biarlah kerajaan pegang duit tu, betul, betul, betul. dia akan bagi sikit-sikit-sikit. Ini uh, adalah langkah betul. Uh, banyak negara buat macam ni termasuk Singapura, hmm. tapi benda betul ni banyak tentangan. Betul. Unpopulist. Unpopulis, yeah. Unpopulis. Benda tu principally betul dan bagus. Orang akan cakap balik, saya tak nak monthly, itu duit saya. Hmm, <laughs> saya betul. nak keluarkan lah. So, at the end of the day, community, masyarakat yang akan berhadapan dengan masalah, contohnya macam scamming lah, kita banyak nampak yang warga-warga yang dah lepas bersara ni memang banyak kena scam. Hmm, hmm. Ha, itu duit dia habis terus. So In fact, memang scammers dia nak scam dia cari orang yang ada duit. Betul. Dia tak kaya duit kaya orang kaya orang nak scam. scam. <laughs> Macam mana dia orang tahu kita ada duit? Oh senang. Ha. Uh, dia beli. Dia beli. Eh? Dia beli. Dia I, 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 kenal a few old people ni. Eh. eh. Dia tahun dia hmm. umur 50 dan 55 tu, hmm. ada je orang pergi contact dia untuk untuk masuk pelaburan. Hmm. Pelaburan ni could be legit. Hmm. Okay, could be legit lah. I sebut lah. Maybe it's a unit trust ke ataupun Uh, apa uh, insurance dia punya pelaburan eh savings okay. account legit lah juga eh walaupun komisen dia agak tinggi cuma okay. tapi legit lah bawah SC dan juga bawah Perview BNM tapi yang tak legit pun ada juga hmm. yang yang masuk uh, 5% per month hmm. guaranteed capital <laughs> guaranteed capital uh, itulah right. so jadi isu-isu macam itu uh. tapi just uh, EPF punya ni yang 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 baiknya kalau lebih daripada satu amount, yang tu boleh cash out, oh. tapi kalau bawah daripada, contohlah 600000 uh, 600000 tak boleh okay. kalau ada lebih, uh, dia ada 12 million. Dia ada garisan dia yes. lah. Yes, uh, then hmm. uh, lah. investment okay. tu okay. yang oh. dia bagi tiap bulan tu is going to be, be given based on this RM600,000 contohnya, oh. oh. uh, sampailah orang tu dah tak ada. Oh. Oh. Itulah contoh dia. Alright. Okay, uh, Najib ada apa-apa nak add lagi? I think that's all okay. lah. Okay. <coughs> okay guys, thanks a lot ya yeah, for listening sampai sekarang. I had a lot of fun berdiskuss dengan Encik Nazri. You boleh cari Nazri Hamdan eh, di TikTok, TikTok uh, IG, IG, Facebook, Youtube. YouTube uh, semua dah register eh? Dah. Semua oh, dah ay. ada, Alhamdulillah. Ay, ay. So, I boleh nampak lah uh, Nazri punya steps tu similar macam I. Hmm. Maknanya dia started dengan satu platform, lepas tu dia buat banyak. Lepas tu sekarang ni pun uh, dia dah start nak hire. Dan okay. uh, you, you can expect great things from him, hmm. insyaAllah. Follow InsyaAllah. Nazri Hamdan. Uh, ada anything you nak you nak cakap dekat audience? Saya nak ucapkan terima kasih kepada Cik Faiz kerana sudi menjemput saya yang bukan siapa-siapa ni untuk di, uh, dalam melancarkan podcast ni dan um, saya juga nak ucapkan terima kasih kepada followers follower saya yang memberikan saya sokongan. Setiap hari sebenarnya saya dapat uh, message daripada hmm. followers saya dia cakap Cik Nazri teruskan dia punya content, bagus saya belajar a lot of things daripada you. Itu yang menyebabkan saya mendapat semangatlah every day. Hmm. Dan em um, insyaAllah saya akan sentiasa memperbaiki saya punya konten dan memberikan yang lebih baik lagi kepada saya punya viewers sah. Alhamdulillah Okey, so kita akan habiskan tengok kamera sana thank you very much you guys are awesome dan Assalamualaikum